menarik petang ini. PRK Kemaman tunjukkan sokongan UMNO merosot. Zahid Nafi letakkan jawatan. PAS intai peluang duduki jawatan Ketua Pembangkang. Timbalan AMK anggap kemenangan PAS di kubu sendiri bukan sesuatu luar biasa. Akses kepada pendidikan antara tumpuan utama setahun pentadbiran Kerajaan Madani. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Mira Kilah dalam NetStep News edisi petang Isnin 4 Disember 2023. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube NetStep TV dan follow Facebook NetStep Malaysia. Berita sepenuhnya, keputusan pilihan raya kecil Parlimen Kemaman menunjukkan sokongan kepada UMNO merosot sekali lagi. Bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mendakwa selagi UMNO terus bekerjasama dengan DAP, sokongan terhadap parti itu akan terus merosot. Dr. Mahathir berkata UMNO akan terhapus sama sekali dalam pilihan raya umum akan datang dan yang boleh menyelamatkan parti itu hanyalah pemisahan daripada DAP dan kembalikan perjuangan untuk bangsa, negara dan agama. Selain itu, pemimpin yang usang perlu digugurkan dan masalah Melayu perlu diperjuangkan semula, khusus berkenaan kemiskinan orang Melayu, katanya dalam satu kenyataan pada Isnin. Ulas lanjut, bekas Perdana Menteri itu mendakwa UMNO bukan lagi berjuang untuk bangsa, negara dan agama. Dr. Mahathir berkata, suka atau tidak, itulah kenyataan dan mesej daripada keputusan PRK Kemaman. Pada Sabtu lalu, PAS mengekalkan penguasaan di Parlimen Kemaman apabila calonnya Datuk Seri Ahmad Samsuri Mohtar menang dengan majoriti 37,220 undi. Hasil kiraan daripada keseluruhan 249 peti undi bagi PRK itu. Majoriti yang diperoleh calon PAS kali ini melebihi 10,041 undi berbanding penyandang sebelum ini C. Alias Hamid yang memperoleh majoriti sebanyak 27,179 undi. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menafikan beliau akan meletakkan jawatan seperti dakwaan pihak tertentu. Ia dikaitkan dengan status kesihatan Ahmad Zahid. Beliau menjelaskan prosedur yang dijalani beliau baru-baru ini adalah pembedahan prostat dan bukannya menghidap penyakit kanser prostat. Beliau mengulas lanjut mengenai dakwaan Raja Petra Raja Kamarudin bahawa Ahmad Zahid yang juga Presiden UMNO akan meletakkan jawatan kerana menghadapi masalah kesihatan. Ahmad Zahid berkata beliau kembali sihat dan kembali bekerja selepas selesai menjalani prosedur berkenaan. Jumaat lalu, Ahmad Zahid kembali bertugas dengan menghadiri mesyuarat Kabinet yang diperusikan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim selepas tempoh berehat setelah menjalani pembedahan baru-baru ini. Beliau yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah dilihat hadir dalam bilik mesyuarat dalam keadaan ceria ketika membuat pendaftaran Identiti Digital Nasional atau Digital ID. Pada 19 November lepas, anak sulung beliau, Datuk Nurul Hidayah menerusi hantaran di Instagram mengesahkan bapanya dalam keadaan sihat selepas menjalani prosedur pembedahan yang diadakan pada 14 November lalu. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil menyifatkan kemenangan PAS pada pilihan raya kecil Kemaman sebagai satu petunjuk bahawa parti berkenaan sudah bersedia memikul tanggungjawab lebih besar dalam gabungan Perikatan Nasional. Beliau yang juga jurucakap Kerajaan Perpaduan mendakwa PAS kini sedang mengintai peluang untuk menduduki jawatan Ketua Pembangkang yang disandang Setiausaha Agong Bersatu, Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Fahmi turut menegaskan Kerajaan Perpaduan langsung tidak terganggu dengan dakwaan kekalahan Barisan Nasional adalah satu referendum menentang Putrajaya. Sebaliknya, beliau berkata Ahli Parlimen Bersatu yang mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri sepatutnya lebih dibimbangi kerana ia menandakan potensi perpecahan dalam parti pembangkang. Sebelum ini, Setiausaha Agong PAS Datuk Seri Taqiyuddin Hassan berkata keputusan PRK itu menyerlahkan kegagalan berterusan kerajaan pusat mendapat kepercayaan dan sokongan rakyat. Walaupun selepas setahun memerintah, PRK Kemaman menyaksikan Menteri Besar Terengganu Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mohtar
memenangi kerusi itu dengan majoriti lebih 37,000 undi mengesahkan momentum peningkatan sokongan rakyat terhadap PN. Ahmad Samsuri memperoleh 64,998 undi, manakala General Tan Sri Raja Muhammad Afandi Raja Muhammad Noor memperoleh 27,778 undi. Kemenangan Menteri Besar Terengganu Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar pada PRK Kemaman di kubu mereka sendiri bukan sesuatu yang luar biasa. Itu pandangan yang diberikan Timbalan Ketua Angkatan Muda Keadilan Muhammad Kamil Abdul Munim berhubung perkara itu. Beliau menolak kenyataan Setiausaha Agong PAS Datuk Seri Taqiyuddin Hassan kononnya kemenangan yang diraih itu membuktikan referendum rakyat berpihak kepada kepimpinannya dan Gabungan Perikatan Nasional. Menerusi ciapan di laman X, beliau berkata ia bukanlah sesuatu yang luar biasa, melainkan kemenangan itu berlaku di Parlimen Subang. Beliau yang juga setiausaha politik Menteri Kewangan berharap Ahmad Samsuri akan menjadi pemangkin untuk ahli Parlimen Pembangkang agar menjadi lebih efektif, berikutan penyokongnya meletakkan harapan tinggi terhadap pemimpin PAS itu. Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq memaklumkan sisi pendidikan manusiawi khususnya berkenaan akses kepada pendidikan antara tumpuan utama Kementerian Pendidikan sepanjang setahun pentadbiran Kerajaan Madani. Katanya KPM adalah pasukan pendidikan manusiawi Malaysia Madani dan itu bermakna tiada lagi anak yang tercicir dalam soal pendidikan. Justru amat penting katanya untuk melihat beberapa aspek dalam pendidikan manusiawi, penubuhan perubahan sekolah yang dikhususkan bagi memastikan tiada ruang untuk mengatakan pendidikan anak-anak mereka dinafikan. Fadlina berkata usaha KPM dalam memastikan akses kepada pendidikan termasuk menerusi inisiatif sekolah dalam hospital bagi memberikan peluang pelajar uzur menyertai sesi pembelajaran serta pelajar sekolah integriti dan sekolah Henry Gurney juga mendapat akses pendidikan walaupun berada dalam pusat korektif dan menjalani hukuman. Di samping akses kepada pembelajaran, beliau berkata antara tujuh teras utama ditetapkan KPM dalam menerajui sistem pendidikan negara adalah aspek kebajikan guru, menaik taraf sekolah daif, penekanan aspek karamah insaniah, konsep yang menekankan pembentukan adab, akhlak dan integriti, isu kemiskinan multidimensional dan pendidikan digital. Selain itu, beliau berkata tumpuan KPM tahun depan adalah berhubung mutu pendidikan justru beberapa siri libat urus dengan pihak berkepentingan bakal diadakan bagi membincangkan masa depan pendidikan negara termasuk kurikulum persekolahan 2027 disusuli jerayawara ke negeri-negeri. Mengenai usaha KPM dalam penyelenggaraan tandas, Fadlina berkata projek itu secara tidak langsung dapat mendidik sikap kebertanggungjawaban anak-anak terhadap fasiliti, peringatan mengenai amalan kebersihan dan kemiskinan high. Beliau berkata projek itu akan diteruskan di Sekolah Bantuan Kerajaan tahun depan secara berfasa selepas selesai dilaksanakan di kira-kira 8,000 sekolah di bawah KPM. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NetStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NetStep Malaysia dan subscribe YouTube NetStep TV. NetStep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Amira Akilah, Assalamualaikum dan salam sejahtera.